Salam salimna bihaqi Ahmad minallah aminallah. Wa qul ja'al haq wa jahaqal batil innal batil kana zahuqa. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Tidaklah kau dijadikan, tidaklah kau dizahirkan kecuali untuk mensucikan dirimu asma kembali suci, kecuali untuk kau mensucikan af'al kau kembali suci, kecuali kau mensucikan sifat kau kembali suci. Maka nyatalah zat sebenar-benar suci pada dirimu. Inilah penyataan Fussilat 54, meliputi diri rahasia kepada diri yang zahir yang sudah sentiasa sudah suci, lagi sentiasa sudah kusaksikan. Imam Islam itu mau bersih, mau suci. Diri zat maha suci itu suka kepada risalah suci. Bagaimana ada imam yang tak pernah mau suci? Apabila ada yang diperkatakan seorang imam tidak dalam bab suci, imam apa? Kajian syariat yang tidak dimulakan bab bersih, bab suci, syariat apa? Kajian tarekat yang tidak azas mula bersih dan suci, tarekat apa? Kajian hakikat yang tidak azas mula bersih suci, hakikat apa? Imam yang tidak azas bersih dan suci, imam apa? Beranikah kau panggil imam yang imam itu tak bersih, tak suci? Jadi kalau tidak nyata Al-Baqarah 222, yang suka dengan kau siapa? Imam itu, sebutan imam itu khalayak ramai, bukan dari ilmu suci. Apa daripada nyatanya Al-Baqarah 222 tadi? Jadi kalau ada imam tidak mendapatkan Al-Baqarah 222 itu imam apa? Imam tidak dapat, tidak nyata Al-Baqarah 222. Imam dari mana? Imam tidak mengajarkan bab suci, tidak mengajarkan ilmu suci, tidak nyata ilmu suci kepadanya. Imam apa? Jangan sebut jangan sebut, ku tumbuk gigi kau, aku dah tahu itu dalam hati kau tu. Imam tak mengajarkan ilmu suci. Imam apa? Imam tak suci perginya kemana? Imam yang tak suci dari mana? Tak paham juga. Allah diri zat maha suci, sukakah kepada yang tak suci? Lagi suka diri zat maha suci kepada kau daripada imam yang kotor tu. Imam sebenar-benar imam itu diri rahasia, esa kepada diri zat maha suci. Itulah imam, mengajarkan bersih suci. Imam itu mengajarkan bersih suci, mengajarkan risalah suci. Imam itu mengajarkan ilmu suci sehingga menyaksikan siapa yang mau suci. Itulah imam. Paham kau? Paham kau? Ya Sayyidi
Inilah dua sejoli bagaikan merpati tak pernah ingkar janji. Tak nak ke kau macam ini di orang dua ni? Kau tengok tak lawa kau kan? Tak sejuk hati kau tengok macam ni? Ha? Sejuk. Oh, onde mande, yang satu gagah, yang satu cantik ketawa. Sejuk tengok murid macam ni. Sentiasa kau berdoa, sentiasa kau berdoa, wahai murid. Betapa bagusnya kau hidup berdoa. Capailah sakinah, mawaddah, warahmah, barakah. Inilah kau berketerusan. Nampaklah di kemudian hari, nyatalah bab suci ini di hati kau. Macam mana aku memandang kau macam ini? Sungguh indah, sungguh cantik. Inilah rupa risalah bab kesucian. Nyata bab kesucian yang pada. Bukan tak ada yang sukses, bersih, bagus. Untuk apa kau kusanjung kalau tidak dengan kenyataan? Macam inilah orang betul mau belajar. Nampak yang kau suka risalah bab kesucian. Inilah sebagai contoh kepada yang lain. Beginilah kau seterusnya. Sakinah, mawaddah, warahmah, barakah, ad-dunya wal akhirah. Aku sentiasa bersaksi kepada kau, wahai murid, kepada pasangan risalah bab kesucian. Banyak kau bersabar, wahai suami. Bimbinglah istri kau. Jangan kau marah. Makan yang bersih. Boleh kau kawal nafsu amarah. Kau pun istri, banyak bersabar. Dengar kata suami kau. Penat suami cari duit, penat suami mencari nafkah. Hormat kepada suami, junjung suami kamu itu, peluk dia kalau dia pulang. Bagi dia air masak. Penat mencari uang itu. Walaupun kau ada gaji, walaupun kau ada income, hargai suami kamu. Sayang, taat kepada suami. Sampai saja di depan pintu, peluk suami kamu itu. Hilang penat. Jangan bermasa muka. Apabila kau tak bersemuka lagi kepada aku, bila kau tak jumpa lagi kejahiran aku, taatlah, ingatlah apa yang ku sampaikan. Ingatlah yang aku tunjuk ajar kepada kau. Cantiknya rupa itu cermin hati yang bersih. Sakinah, mawaddah, warahmah, wabarakah. Nyatanya kesucian pada diri kamu. Sungguh-sungguh apa yang kau makan itu membentuk hati yang bersih, hati yang suci. Jangan kau tunjukkan kepada suami kamu muka yang masam. Pandailah kau membawa hati kau kepada suami. Walaupun suami kau salah, jangan kau tunjukkan muka yang masam. Tunggu masa yang baik. Walaupun istri kau salah, jangan terus kau persalahkan. Bawa dengan hati yang tenang. Tunjuk ajar. Kasihi ia. Sebagaimana kau mengasihi dirimu sendiri. Sayangi istri kamu sebagaimana kau menyayangi dirimu sendiri. Bersihkan, sucikan istri kamu sebagaimana kau sentiasa membersihkan, mensucikan hati. Dinyatakan ya, ungkapan itu doa itu sebenarnya ya, bunyinya. Di situ selayaknya membunyikan doa itu tadi pada diri yang sudah sentiasa sudah suci. Diri yang sentiasa diliputi atau diri rahasia meliputi diri itu tadi. Diri mana? Diri zahir pengurus. Ingat. Tak maukah kau doa aku ni? Ya.
Tak maukah kau aku ni sentiasa rida kepada engkau? Tak maukah kau ni sentiasa mendapatkan rahmat dan hidayah? Tak maukah kau aku ni sentiasa membuat perakuan kepadaku? Tak maukah? Ha? Lebih sayang aku kepada engkau, wahai murid, daripada anak istriku sendiri. Anak istriku ku tinggalkan. Anak istriku ku tangis-tangiskan. Kau ku bimbing. Kau ku tunjuk ajar. Kau ku sayang. Kau ku ridai. Tak ada hari tanpa kau, wahai murid. Ku bunuh mati rasa penat. Tak kurasakan hari, tak kurasakan sesuap nasi. Tak ada rasa nasi ku makan. Tak ada lega air ku minum. Tak pernah nyenyak aku tidur. Mengingat kau, wahai murid. Membimbing kau, wahai murid. Takut aku kalau kau tak sampai. Risau aku bila kau tak jumpa di rahasia. Satu hal yang sangat menakutkan. Apabila kau gagal, aku binasa. Apabila kau berdosa, aku didakwa. Itulah aku sentiasa membimbing kau. Aku sentiasa mendoakan. Tak pernah luput dari pandangan. Tak pernah lupa dari ingatan. Tak pernah jauh dari hati. Itulah kau, wahai murid. Betullah kau belajar. Sungguhlah kau menuntut. Dapatlah kau ilmu. Berkah di hadapan. Jangan kau lupa apa yang ku pesan. Jangan kau lupa apa yang kau makan. Menjunjung bab kesucian. Mendapatkan diri rahasia. Jangan lagi makan yang kotor, ya. Jangan lagi kau berpikir yang kotor. Jangan lagi kau masukkan hal yang buruk ke dalam diri. Buruk padanya, wahai. Tak ada satu pun kau yang terlepas dari bimbing. Satu kau sampai, semua kau sampai. Satu kau diridai, semua kau dapat. Sampailah kau di tujuan destinasi. Berjumpa kita di matlamat. Satu dalam bahtera, sama kita sampai. Satu dalam kesucian, sama kita selamat. Aku menanti kau di pintu risalah kesucian. Aku menunggu kau di destinasi ilmu yang suci. Payung yang besar, diri yang suci. Tempat yang luas, ilmu yang suci. Wadah yang bagus, diri rahasia. Jangan kau lupa apa yang kutunjuk ajar kepada kau. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Pada semua jemaah sekalian, itu di antara kalam-kalam penyaksian. Itu di antara kalam-kalam jaminan. Akan diri petunjuk kepada mana-mana diri yang mengaku murid Ahmad minallah, Muhammad aminullah. Itu dia yang dikatakan penyaksian yang nyata, yang berbunyi, yang dapat didengar, dapat dilihat. Tetapi tidak akan mungkin ianya menjadi suatu realiti atau kenyataan pada mana-mana diri yang tidak terus-menerus melaksanakan dua kerja induk atau kerja azas. Iaitu senantiasalah engkau, wahai diri-diri, termasuk diri yang sedang berkata-kata, melihat, memerhati, memikir, dan memilih dengan apa-apa yang hendak dimasukkan ke diri zahir ini. Serta laksanakanlah apa yang telah disampaikan di surah At-Taubah ayat 103. Maka dari situlah sebenarnya bermula kita menuju ke destinasi, menuju ke tempat yang selamat atau mendapatkan keselamatan Islam sebenar-benar Islam. Masuklah Islam secara kafah. Manja awak sangat malam ni. Manja. Memang Manja. smart. Aku ingat Siti Nurhaliza tadi dia. Itu dia.
triple zero eight. Tidaklah saya kemainkan. Sebenarnya sih, kalau dia orang bersiap-siap macam ni, sejuk hati tu. Ya, Kajian pun jadi cantik. Cubalah kau tengok tadi. ya, betul. Begitu kasihnya aku kepada orang semua. Aku ingat Siti Nurhaliza ada pula check-in malam. Rupanya manja lawan. Aku tengok round table semuanya banyaklah sih. Ramai sudah yang koper. Ya. Ramai istri dah ikut. Baguslah. Mana yang belum sabar? Jangan kau setan-setankan bini kau. Jangan kau marah-marah. Sabar. Begitulah ujiannya nak bersih. Begitulah dugaannya nak suci. Tunggulah dia di pintu harapan. Jemputlah dia di kehidupan sakinah. Jangan kau risau. Tak putus doaku kepada engkau. Sabar ya. Aku menunggu kau di pintu yang bersih. Aku menunggu kau di pintu yang suci. Apabila kau nak suci, beserta dalam satu bahtera, berjumpa di destinasi yang sama. Risalah bab kesucian membawa kau serta. Tak ada satu pun kau yang tertinggal, wahai Muhammad. Tidaklah aku melupakan kau. Tidaklah aku meninggalkan kau, wahai Muhammad. Tak ada satu pun kau dalam majlis ni yang tertinggal. Tak ada satu pun dalam majlis ni kau yang tak ada. Sejuk hati melihat memandang kau yang bersih. Cantik kau putih bersih. Begitulah harapan aku kepada kau. Begitulah keinginan aku kepada kau, wahai. Sentiasalah kau bersih. Sentiasalah kau suci. Aku sentiasa bersaksi. Minallah. Aminallah akhir. Barakallah. Terima kasih Tuan Guru. Thank you so much bimbingan Tuan Guru. Masya Allah. Akan sentiasa beristiqamah Tuan Guru. Hari ni ada hati ada ganggu sikit lah pasal kerja. Jangan fikirkan tu. Ya. Sentiasa bersih. Sentiasa suci. Lupakan pekerjaan. Tinggalkan apa yang kau fikirkan. Jangan kau masukkan seluruhnya ke dalam pikiran. Nanti pikiran rosak. Makan guna akal, kerja guna akal, belajar guna akal. Nanti dia lemah. Bawa happy saja, lupakan itu. Tinggalkan. Ketika masuk dalam pengajian, ketika dalam majlis, lupakan itu. Keluarlah dari permasalahan. Keluarlah dari apa-apa yang kau jalan. Bahagialah. Baca hijab, menenangkan jiwa. Banyak istighfar. Banyak kau berselawat. Boleh tenang jiwa. Boleh tenang hati. Ya. Sabar ya. Badai pasti berlalu. Mendung tidak selamanya pasti hujan. Aku reda kepada engkau. Permasalahan pasti akan berlalu. Badai tidak selamanya menghalang. Kemurnian kesucian hati mendatangkan ketenangan jiwa. Baca hijab, banyak berselawat. Ingat apa yang kusampaikan. Air sungai tetap sampai ke hilir. Walaupun dibagi kotoran, walaupun dibagi najis, air sungai tak pernah merespon yang tidak baik. Melajulah kau terus ke destinasi. Aku menanti kau di pintu yang suci. Aku menunggu kau di pintu matlamat. Datanglah kau dengan pikiran yang suci.
Datanglah kau dengan jiwa yang suci. Datanglah kau dengan hati yang sebenar-benar suci. Aku menanti kau dalam diri rahasia, beserta diri rahasia. Sentiasa aku bersaksi yang kau sentiasa sudah suci. Lagi sentiasa sudah disaksikan. Maka kaulah saksi yang sudah disaksikan. Barakallah, minallah, aminallah. God bless you, Ken. Minallah, Allahumma amin. salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi Sayyidina Muhammad. Jima ada lah, Cik. Jima ada semalam. Azima. Malam belum minta tak masuk. Jima Singapura. Tu ada tu. Ya. Imut. Kecil nona. Ada. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Guruku Waalaikumsalam. Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Iran. Bersih wajah kau, cantik lawa. Bersih, kuat kau istiqomah. Lama sudah kau dalam bab kesucian, nampak pada diri. InsyaAllah. Ini seorang pun Cip, tak pernah keluar masuk Cip. Istiqomah ini. Ya. Walaupun solo. Hidup dalam kesorangan. Singa Cip. Tapi dia kuat Cip. Taat. Aku ni nak masuk FCC lah. Aku nak tengok guru juga. Aku nak dengar suara guru. Aku nak derek lah. Boleh. Terima kasih Guruku Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Iran. Barakallah muridku minallah. Aminallah. Allahumma Kau salli sudah ala sentiasa Muhammad sudah wa ala suci. Aku sentiasa bersaksi akan diri. Selamatlah kau dunia akhirat. Aku menunggu kau di pintu yang suci. Beserta diri rahasia. Esa diri zat maha suci. Tidak ku sia-siakan kau. Tak ada dakwah kepada engkau. Tak ada dosa lagi kepada kau. Aku menanggungkan daripada mula kau dizahirkan. Sehingga kau dirahasiakan. Bermula kau rahasia. Berakhir kau rahasia kembali. Barakallah. Jangan kau Allahumma risau. salli ala Muhammad wa ala Diri yang sedia suci menanti. Berkah bab kesucian beserta dirimu. Jangan makan yang kotor. Perhati apa yang kau makan. Jangan kau dengar apa kata orang lain. Ingatlah air sungai yang mengalir sampai ke hidup. Diampangkah, dibagi sampahkah, dibagi najis kah? Tak ada respon apa-apa. Kau tetap melaju ke destinasi. Inna lillahi ilaihi raji'un. Raiballah. Kau selamat dunia wal akhirat. Barakallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Terima kasih Guru Ahmad Minallah Muhammad Aminullah Iran. Gugur kemurkaan, nyata kasih sayang. Apapun yang kau buat, tak ada kemarahan. Keredaan menggugurkan kemurkaan. Kasih sayang menghapuskan dosa kau. Begitulah semua wahai murid. Sayangnya kau masih duduk seorang. Bila masanya lagi kau dapat pasangan, cepatlah kau berjumpa jodoh wahai murid. Sungguh cantik, indah, menawan. Kau duduk di singgasana bab kesucian. Sungguh cantik kau dipandang. Sayangnya kau tidak ada pasangan. Disucikan. Disucikan. Ya. Mana buktinya? At-Taubah 103. Bukti disucikan itu. Ya, bukti pensucian atau disucikan itu. At-Taubah 103. Mutlak. Dengan adanya ayat surah At-Taubah, chapter At-Taubah, surah 103. This
bukti yang nyata bahwasanya engkau Disucikan. disucikan. Ya. Engkau dizahirkan. Engkau dikembalikan. Awal mulamu rahasia, maka kembali kau rahasia kembali. Awal mulamu sentiasa suci, kembalimu sentiasa suci kembali. Maka daripada itu, tunailah, buatlah 103. Aku berikan, aku sampaikan kepadamu, wahai diri yang mau suci, bahwasanya ku bagi kau rezeki. Dengan rezeki yang sampai kepadamu, kau sentiasa bersih, kau sentiasa suci. Maka aku suka kepada kau, wahai diri yang sentiasa bersih, yang sentiasa suci. Lagi kembali asma yang suci, af'al yang suci, sifat yang suci, zat yang suci kembali. Inna lillah ilaihi raji'un. Menunggu diri rahasia, pemanggil diri zahir. Nyata kesucian pada diri kau yang zahir. Itulah kenyataan diri rahasia. Nyata pandangan kau zahir, kenyataan diri rahasia. Nyata pendengaran kau yang suci, yang zahir, maka nyata diri rahasia. Insan kamil mughamil kau disebutnya. Khalifatul haq kedudukannya. Khalifatullah makamnya. Maka ad-dunya wal akhirat, aku sedia bersaksi kepada engkau, yang kau mau bersih, yang kau mau suci. Tidaklah ku jadikan kau, wahai manusia, tidaklah ku zahirkan kau manusia, kecuali kau mau bersih, kau mau sentiasa suci. Tidak ku jadikan kau manusia, tidak ku zahirkan kau manusia, kecuali untuk mensucikan dirimu, kecuali untuk kau kembali asma kepadaku, diri rahasia. Kembali kepadaku af'al, diri rahasia. Kembali kepadaku sifat rahasia. Akulah diri zat yang sedia suci, nyata di diri rahasia kau. Fusilat 54. Pas Fusilat 54 tu ketarik ke guru? Ya. Aku sentiasa meridai, aku sentiasa menjaga diri-diri yang sentiasa sudah suci. At-Tariq 4. Segala-galanya itu at-taubah ya guru. Itu makanya Maria, tafsir kesucian ini, tafsir suci ini tidaklah sama dengan tafsir kaum awam. Ya. Tafsir kaum awam itu tidak kujadikan jin dan manusia kecuali hanya untuk beribadah. Ya. Ini tak akan pernah tercapai. Ini tak akan pernah sukses, Maria. Ya. Tidak kujadikan kau manusia kecuali kau hanya untuk mensucikan diri. Maka kau kembali asma yang suci. Kembali ke diri rahasia. Yang diri rahasia kau esa kepadaku, diri zat maha suci. Kalau kaum awam, tidak kujadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah. Tak pernah dapat. Apa kau nak sembah Tuhan? Tuhan tak boleh disembah. Laisa Maria. Tak dapat kau sembah aku, diri zat maha suci. Tak dapat kau ingat aku, diri zat maha suci. Tak dapat kau berjumpa aku, diri zat maha suci. Sentiasalah kau bersih, sentiasalah kau suci. Aku reda kepada kau. Al-Baqarah 222. Apabila kau sentiasa ku saksikan suci,
ketika kau sudah suci, meliputi akan engkau diri rahasia. Akulah diri rahasia yang sentiasa meliputi diri kau yang zahir. Fussilat 54. Kajian kita ni actually is Ya, kajian Al-Quran kalamu guru. Kan guru? karena tahap ini Maria, peringkat ini mesti diambil daripada Al-Quran. Tidak Ya, boleh keluar daripada Al-Quran Maria. Ya. Karena peringkat demi peringkat sudah naik ke tahap yang lebih tinggi. Inilah yang dipanggil ilmu suci. Jadi tidak boleh guna yang lain selain daripada Alright. Al-Quran Maria. Kan guru? Al-Quran itu suci Maria. Risalah suci itu. Risalah Al-Quran lah. Ya, so yang sekarang ini kita belajar Al-Quran lah actually. Ya, tahap Al-Quran. ilmu suci. Ilmu suci itu maksudnya ilmu Al-Quran lah. Aku tak boleh lah cakap ilmu Al-Quran. Nanti kaum awam nih Kaum awam ni. berbeza pendapat. Kalau cakap ilmu Al-Quran ni semua boleh Maria. Begitulah aku merahasiakan. Ku Ya. bawa risalah suci ini. Ku cakapkan. Ku bagi nama risalah suci ini. Risalah Al-Quran lah Maria. Actually is Al-Quran. Jadi Ya. yang kita ni belajar ni Al-Quran yang guru nak tanamkan dalam hati kita ni Al-Quran lah. Ya. Tapi aku Ya. tak cakap lah. Tak cakap macam Ya. itu lah. Tak boleh Maria. But if Dipanggil rahasia ilmu suci. If my friend, Begitulah caranya merahasiakan ilmu suci ini. Ilmu Al-Quran lah tu. yalah ilmu Al-Quran lah. Ya. Sekarang baru saya macam perasan, it's actually ilmu Al-Quran, cuma guru use different word. So anybody were to ask me, my family were to ask me, I tanya, apa you belajar? Al-Quran lah, apa lagi? Nabi kan bawa Al-Quran. Itulah dia. Second point aku, Ya. Al-Quran ini is compiled by sahabat-sahabat after Nabi dah, kita dah tak nampak Nabi lagi, Nabi dah kembali. Ya. So, what I mean to say is that along the way tak ada kehilangan apa-apa guru. Tak ada Maria. Compile. Nabi tidak pernah hilang. No, what I Nabi mean tidak is pernah binasa. sahabat-sahabat kan compile. Ya, betul. Itulah kezahiran apa yang disampaikan Nabi. Ya. Ditulisnya Al-Quran itu dalam bahasa yang paling bawah, boleh dipahami. Yang Kalau paling- risalah suci ini memang tak boleh dizahirkan Maria, rosak. So mula-mula sekali tu waktu I think it was started with Sayyidina Uthman ya guru. Ya, So mula-mula tu tafsiran is bab kesucian lah. Tafsiran Al-Quran bukan. yang pertama tu. Ha? bukan Maria. Mereka itu Al-Quran itu dalam bahasa awam yang ditulis oleh Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman itu dalam peringkat yang mudah dipahami semua kaum awam. Oh awam ya. Islam boleh paham, Nasrani boleh paham, Buddhis boleh paham, Hindu boleh paham. Al-Quran ini boleh dipakai semua agama kerana petunjuk jalan yang lurus. Tidak ada keraguan di dalamnya. Tapi kaum hawasul hawas memahami Al-Quran itu, Furqan itu lebih tinggi sehingga nyata isi daripada Al-Quran itu. Tidaklah kau kujadikan wahai manusia. Kalau dalam awam, tidak kujadikan jin dan manusia. Dalam paham ilmu suci, tidak kujadikan kau wahai diri. Kecuali kau untuk mensucikan dirimu. Tidak kujadikan kau manusia. Tidak kujadikan jin dan manusia. Kecuali untuk beribadah kepada Allah. Bila masanya kau beribadah? Menipu aja kerja. Cobalah kau ingat. Pernah kau bagus beribadah? Kaki kau dibagi.
Tangan kau dibagi, mana yang kau ibadah? Melihat kau dilihatkan, gerak kau digerakkan, berkata kau diperkatakan. Mana yang kau ibadah? Mana yang kau punya? Boleh dapat ibadah kah? Hidup kau dihidupkan, gerak kau digerakkan, melihat kau diperlihatkan, mendengar kau diperdengarkan, berkata kau diperkatakan. Mana yang kau punya ibadah? Boleh dapatkah? Tetapi apabila masuk paham kaum hawasul hawas, tidaklah kau dijadikan, tidaklah kau dizahirkan, kecuali untuk mensucikan dirimu asma kembali suci. Kecuali untuk kau mensucikan af'al kau kembali suci. Kecuali kau mensucikan sifat kau kembali suci. Maka nyatalah zat sebenar-benar suci pada dirimu. Inilah penyataan Fusilat 54. Meliputi diri rahasia kepada diri yang zahir yang sudah sentiasa sudah suci. Lagi sentiasa sudah kusaksikan. Jadi waktu sahabat-sahabat itu compile atau kumpulkan jadi kitab tu kan dulu. Bahasa dia is the easiest to understand according to awam. Ya. Jadi teramat awam lah sehingga mudah dipahami seluruh umat. Kalau paham bab kesucian ini, kalau paham bab kesucian ini, nanti awam tak boleh paham. Ya. Kerana memahami risalah suci ini mesti sebenar-benar bersih, mesti sebenar-benar suci. Kalau tak boleh. Yang empat sahabat tu hawasul hawas aku ya. Oh, ndak ada Maria. Satu saja yang hawasul hawas. Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Oh, I see. Ya. Yang memegang sanad lah. Wahai Sayyidina Ali, aku ni kelang ilmu. Aku ni kudang ilmu. Engkaulah kuncinya. Ingat tak tu? Wahai Ali, ku ni gudang ilmu. Aku ni kelang ilmu kepada Nabi. Kata Nabi, engkaulah kuncinya. Itulah sanad, mesti sanad Sayyidina Ali. Karena Ali pembuka risalah bab suci ini. Oh, itu dari itu dari sana. Sayyidina Ali yang pembuka kesucian. Ya. Dia ada three tidak ya Guru? Abu Bakar, Umar dan Utsman. Ya, syariat. Syariat. Imam ni Maria mesti bersih, mesti suci. Kalau ada imam bukan dari kalangan yang suci, bukan imam lah Maria. Itu imam awam, imam syariat. Oh, jadi imam ni mesti bersih, mesti suci Maria. Imam Islam itu mau bersih, mau suci. Diri Zat Maha Suci itu suka kepada risalah suci. Bagaimana ada imam yang tak pernah mau suci? Apabila ada yang diperkatakan seorang imam tidak dalam bab suci, imam apa? Kajian syariat yang tidak dimulakan bab bersih, bab suci, syariat apa? Kajian tarekat yang tidak azas mula bersih dan suci, tarekat apa? Kajian hakikat yang tidak azas mula bersih suci, hakikat apa? Imam yang tidak azas bersih dan suci, imam apa? Masya Allah, syukur alhamdulillah. Beranikah kau panggil imam yang imam itu tak bersih, tak suci? Jadi kalau tidak nyata Al-Baqarah 222, yang suka dengan kau siapa? Jadi imam itu, sebutan imam itu khalayak ramai, bukan dari ilmu suci. Apa daripada
nyatanya Al-Baqarah 222. Jadi kalau ada imam tidak mendapatkan Al-Baqarah 222 itu imam apa? Imam tidak dapat, tidak nyata Al-Baqarah 222. Imam dari mana? Imam tidak mengajarkan bab suci, tidak mengajarkan ilmu suci, tidak nyata ilmu suci kepadanya. Imam apa? Jangan sebut Jangan sebut, ku tumbuk gigi kau, aku dah tahu itu dalam hati kau tu. Jangan kau sebut Ku ni bagi paham kepada kau. Imam tak mengajarkan ilmu suci. Imam apa? Imam tak suci perginya ke mana? Imam yang tak suci dari mana? Tak paham juga? Allah diri zat maha suci. Sukakah kepada yang tak suci? Lagi suka diri zat maha suci kepada kau daripada imam yang kotor tu. Imam sebenar-benar imam itu diri rahasia, esa kepada diri zat maha suci. Itulah imam. Mengajarkan bersih suci. Imam itu mengajarkan bersih suci, mengajarkan risalah suci. Imam itu mengajarkan ilmu suci, sehingga menyaksikan siapa yang mau suci. Itulah imam. Paham kau? Paham kau? Ya Sayyidi